Hai, jumpa lagi Cikgu Jinggu nak kongsikan 6 level plus 1, plus 1. Bagaimana bila bercakap soal perubahan? Bagaimana sikap kita, di mana level kita? Ini kajian dibuat daripada buku Model of Change. Saya baca buku ni. Level yang pertama ialah level dihuni oleh hampir semua penduduk dunia, iaitu level acuh tak acuh. Kisah tak kisah. Bila orang cakap soal perubahan, dia buat tak tahu, dia pekatkan telinga, tak kisah apa yang berlaku. Level yang kedua ialah niat. Niat sudah ada, aku mahu berubah. Tapi bagaimana aku merubah, di mana nak mulakan, itu ialah level kedua, niat. Yang penting kawan sekalian, level yang ketiga ialah mereka telah mula buat persiapan. Sebab itu dikatakan life ini choice, chance and change. Peluang dah dicari untuk perubahan. Mereka telah buat persiapan di segi fizikal dan mental. Mereka buat persiapan. Level yang keempat, mereka telah mula mengambil tindakan. Tindakan dah diambil berdasarkan kepada level yang ketiga. Mereka dah buat persediaan dan tindakan. Yang kelima ialah konsisten. Konsisten, tindakan itu konsisten, berterusan, berterusan, berterusan. Yang keenam ialah finally mereka dapat apa mereka dapat, yang mereka mahu. Akhirnya apa tindakan kita seterusnya? Plus satu, orang memberi akan dapat banyak penerima. Kalau mahu sukses, naik level 6, terus konsisten, komitmen, sharing, sharing dan sharing. Kemudian, apalagi tuan-tuan di level mana? Sama 1, 2, 3, 4, 5, 6 ataupun dah sampai level 7. Untuk itu, apalagi jom kita kongsi.